Mursyidul Ampas Hashim Jassin berkata, pergolakan dalaman parti itu di Perlis akan diselesaikan dalam masa seminggu. Menurutnya, tidak bersetuju antara satu sama lain adalah sebahagian dalam proses pentadbiran yang dilalui semua pihak. Menerusi portal FMT, mungkin ada berlaku, tetapi saya nak tegaskan kalaupun ada sikit-sikit perkara yang agak nampak tak begitu lancar. Tapi dalam kawalan, kita boleh kawal. Jadi insya Allah dalam seminggu ni, kalau usaha diputuskan oleh muktamar baru-baru ini dilaksanakan, maka saya yakin ia akan kembali normal balik, katanya seperti dipetik portal berkenaan. Hashim mengulas dakwaan Pengerusi Bersatu Perlis Abu Bakar Hamzah bahawa berlaku pergolakan dalam PAS di negeri itu sehingga menimbulkan tidak selesa rakan komponen Perikatan Nasional. Abu Bakar berkata pergolakan itu melibatkan isu kefahaman agama, susun atur gerak kerja dan pentadbiran negeri itu. Kenyataan Abu Bakar menyusul selepas peringatan Presiden PAS Hadi Awang minggu lalu supaya ahli parti tidak menjadi penebuk kapal untuk menjatuhkan kerajaan diperintahnya. Jangan ada kalangan ahli menjadi penebuk kapal. Kita kena pertahan parti kita memerintah. Kelemahan kita tolong jangan dedah kepada lawan, kata Hadi.